Salam sejahtera kepada penonton semua. Boleh dikatakan hampir keseluruhan rakyat Malaysia pernah ke Cameron Highland. Apabila menyebut tentang Cameron Highland, pastinya anda akan terbayang strawberry dan sayuran. Tahukah anda salah satu tanaman utama di sini selain strawberry dan sayuran adalah pokok teh? Di sinilah terletaknya salah satu ladang teh jenama Boh yang terkenal di Malaysia. Untuk makluman anda, Boh mempunyai 2 buah ladang teh, satu di Sungai Palas dan satu lagi di Habu. Video kali ini akan membawa anda ke Boh Tea Center di Sungai Palas. Ikuti info ini sehingga ke penghujung untuk menilai samada berbaloi atau tidak untuk ke ladang teh ini, dengan mengambil kira kepayahan untuk memandu ke sana. Untuk makluman anda, video ini tidak ditaja oleh mana-mana pihak, sekadar perkongsian pengalaman di sini. Sebelum itu, anda dijemput untuk subscribe dan like, bagi mendapatkan notification berkenaan dengan video yang terbaru, untuk destinasi yang berikutnya. Boh Tea Center ini terletak lebih kurang 8 km atau 25 minit perjalanan dari Pekan Berincang. Kepada anda yang pernah ke Cameron Highlands, pastinya anda telah tahu bahawa masa perjalanan ini bergantung kepada keadaan jalan yang selalu sesak dengan kenderaan. Perjalanan yang biasanya hanya mengambil masa 25 minit, berkemungkinan besar boleh menjadi 1 jam. Simpang masuk ke Boh Tea Center ini terletak di hadapan Nova Highland Hotel, dan perjalanan dari simpang ini 3.5 km atau lebih kurang 13 minit bergantung kepada keadaan jalan. Keadaan selepas simpang masuk ini agak sempit, berliku-liku dan bercerun melalui bukit serta ladang teh. Jalan ini juga adalah merupakan jalan untuk ke Mossy Forest, tetapi dengan simpang yang berbeza. Anda perlu berhati-hati, memandu dengan berhemah dan tidak mementingkan diri sendiri di sini, terutama pada waktu puncak yang biasanya akan sesak dengan kenderaan. Video ini diambil pada awal pagi, yang mana jalan untuk naik masih belum sesak dengan kenderaan. Keadaan jalan adalah sama sewaktu pergi dan balik. Ada kalanya anda perlu berhenti untuk memberi laluan kepada kenderaan di laluan bertentangan untuk melepasi anda. Bangunan utama Boh Tea Center ini terletak di atas bukit dan masuk adalah percuma. Tempat parking terletak di bawah bukit dan anda perlu mendaki ke atas menggunakan laluan pejalan kaki yang disediakan. Untuk mendaki menggunakan laluan ini, anda memerlukan stamina yang tinggi dan keadaan badan yang fit. Boleh dikatakan, laluan ini tidak sesuai kepada mereka yang telah berumur, mempunyai penyakit kronik dan berkerusi roda. Tumpuan utama di sini adalah restoran yang menyajikan makanan ala barat dan tempatan. Pengunjung yang beragama Islam boleh menyemak status halal restoran ini di portal Halal JAKIM jika berasa ragu-ragu. Tidak salah untuk menyemak statusnya, pastikan halalan Thoyiban untuk keberkatan. Sekadar mengingatkan status halal kepada saudara seagama, kerana anda akan beratur panjang yang pastinya akan memakan masa yang lama, hanya untuk menikmati makanan di sini. Pemandangan daripada restoran ini sangat menarik, dengan latar belakang ladang teh dan bukit bukau. Di tepi restoran ini ada disediakan platform untuk bergambar. Diharapkan anda bertimbang rasa, dan tidak mementingkan diri sendiri untuk bergambar, kerana kawasan ini kebiasaannya akan sesak dengan pengunjung. Selain restoran, terdapat juga kedai menjual produk Boh di sini. Ada juga disediakan ruang pameran untuk peralatan lama yang digunakan dalam industri teh ini.
Kedai menjual aiskrim ada bersebelahan dengan ruang pameran ini. Kepada pengunjung yang berminat untuk melawat kilang dan ladang teh, anda boleh mengambil pakej dengan harga yang berpatutan pada waktu-waktu yang ditentukan. Tidak ketinggalan juga kemudahan asas seperti tandas, ada disediakan di antara restoran dan kedai menjual produk boh. Setakat ini sahaja perkongsian pengalaman berkenaan dengan Boh Tea Center Sungai Palas di Cameron Highlands ini. Semoga dengan info yang diberikan dapat memudahkan anda untuk merancang percutian anda yang seterusnya. Jangan lupa untuk kembali ke channel ini bagi menonton info yang lain. Terima kasih daun keladi, panjang umur, jumpa lagi.